warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam kasih, salam IPGM Kentish O kelas pertama 2025. Salam Malaysia Madani, salam IPGM Peneraju Kecemerlangan Pendidikan Guru Bertaraf Dunia. Saya utuskan buat semua. Dengan penuh rendah hati, izinkan saya menghulurkan salam kenal. Saya Nur Syafiqah binti Azhar dari kelas Bahasa Melayu 2. Yang dihormati pencarah kod khusus BMMB 1104 Wan Farida binti Ngadim dan rakan-rakan sepedungan yang dikasih sekalian. Pada hari ini, saya akan menganalisis tentang asas kritikan sastra yang terdapat dalam karya yang saya pilih. Bunga sudah mekar di taman, harumannya wangi memikat jiwa. Sastra indah dianyam zaman, menyulam erti menerangi kita. Kesusasteraan merupakan wadah aspirasi yang merakam realiti kehidupan, menyampaikan pemikiran dan mengubah emosi pembaca. Menurut sastrawan negara iaitu A. Samad Said, sastra yang baik bukan sekadar hiburan tetapi turut menjadi suara zaman, mencerminkan realiti dan menyampaikan pemikiran yang bernas. Oleh itu, Kritikan sastera memainkan peranan penting dalam menilai kekuatan dan kelemahan sesebuah karya. Sekaligus memberikan penghargaan terhadap nilai estetika dan mesej yang terkandung di dalamnya. Dalam tugasan individu ini, saya akan menganalisis dan mengkritik karya yang bertajuk Arkitek Jalanan Hasil Karya Termi Abdullah yang kini terkenal di Malaysia dari pelbagai aspek termasuk sinopsis, tema, persoalan, watak dan perwatakan serta impaknya terhadap pembaca dan masyarakat. Kritikan ini bertujuan untuk menilai sejauh mana karya ini berjaya menyampaikan pemikiran pengarang serta kerelevannya dalam konteks kehidupan hari ini. Seperti yang dinyatakan oleh Dr. Muhammad Haji Saleh, seorang sastrawan negara dan ahli akademi Sastra bukan sekadar tulisan, tetapi pemikiran yang merentah zaman dan peradaban. Maka, melalui analisis ini, saya berharap dapat memberikan sudut pandang yang lebih mendalam serta mengangkat nilai kesusahsaraan yang terkandung dalam karya ini. Dalam itu, mari bersama kita teliti serba sedikit sinopsis mengenai karya ini. Arkitek Jalanan ialah karya... Kedua, Temi Abdullah yang diterbitkan pada tahun 2017. Ia menyambung naratif daripada buku pertamanya iaitu Pelukis Jalanan. Dalam naskah ini, Temi berkongsi pengalaman dan cabaran yang dihadapinya bersama sahabat karibnya iaitu Ahmad ketika menempuh tahun akhir pengajian dalam bidang seni bina di United Kingdom. Panjang penceritaan, pembaca di bawah menyelami liku-liku kehidupan dua sahabat ini yang saling menyokong antara satu sama lain dalam menghadapi tekanan akademik, masalah kewangan dan dilema peribadi. Persahabatan mereka digambarkan dengan keagraban yang tulus, di mana mereka sering berbeza pendapat namun tetap saling memberi semangat untuk mencapai kejayaan. Salah satu bab yang memberi kesan mendalam adalah ketika Temi bertemu dengan seorang lelaki tua di masjid yang meskipun beliau dalam keadaan serba kekurangan tetap menunjukkan kemurahan hati dengan menderma wang terakhirnya. Kisah ini mengetengahkan nilai keikhlasan dan kepentingan memberi walaupun dalam keadaan sukar. Melalui arkitek jalanan, Temi Abdullah bukan sahaja menceritakan perjalanan akademiknya tetapi juga menyampaikan kritikan sosial terhadap sistem pendidikan dan cabaran yang dihadapi oleh pelajar, terutamanya yang kurang berkemampuan. Buku ini syarat dengan kata-kata semangat dan refleksi diri, menjadikannya sumber inspirasi bagi pembaca yang sedang menghadapi cabaran dalam kehidupan atau pengajian. Antara tema yang dapat dirungkaikan adalah nilai persahabatan yang tulus. Hal ini kerana hubungan antara teme dan ahmad bagikan pohon rendang akarnya menjalar kukuh dan hanya saling bertautan. Mereka saling menyokong dan memberi semangat antara satu sama lain. Sebagai contoh, ketika teme merasa putus asa dengan projek akhirnya, Ahmad sentiasa memberi dorongan dan nasihat membantu agar Teme kembali bangkit semula. Begitu juga sebaliknya, apabila Ahmad menghadapi kesukaran, Temmy turut memberikan sokongan moral. Persahabatan mereka adalah bukti teman sejati adalah permata berharga dalam lautan kehidupan yang semakin mencabar. Selain itu, tema perjuangan dalam menuntut ilmu. Dalam hamparan cabaran di bumi United Kingdom, Temmy membuktikan ketabahan seorang penuntut ilmu. Sebagai contohnya, ketika menghadapi tahun akhir pengajian, sistemnya berdepan dengan tekanan akademik yang tinggi dan perlu menyiapkan projek akhir yang mencabar. Beliau juga mengalami masalah kewangan yang memaksanya untuk mencari jalan alternatif untuk menampung pembelajaran seperti menjual lukisan di jalanan. Situasi ini menunjukkan betapa gigihnya Temeh dalam menuntut ilmu walaupun berdepan pelbagai halangan. Kisah ini adalah epik perjuangan di mana ilmu adalah masalah utama dan halangan adalah batu loncatan menuju kejayaan. Seterusnya, tema ketabahan menghadapi cabaran akademik dan kewangan. Teme menghadapi pelbagai cabaran sepanjang pengajiannya termasuk tekanan akademik dan masalah kewangan. Sebagai contoh, komputer ribanya rosak seminggu sebelum pembentangan akhir menyebabkan beliau kehilangan semua kerja yang disiapkan. Namun dengan ketabahan dan sokongan Ahmad, Temi berjaya bangkit dan menyiapkan semula projeknya pada masa yang singkat. Situasi ini menggambarkan betapa pentingnya ketabahan dan tidak mudah berputus asa dalam menghadapi cabaran hidup. Antara persoalan yang terdapat dalam novel ini ialah ketahanan dalam menghadapi cabaran akademik dan kewangan. Contohnya, Temi menghadapi tekanan akademik yang tinggi dalam menyiapkan projek akhir seni binanya. Selain itu, dia juga berdepan dengan masalah kewangan kerana tidak mahu membebankan ibu bapanya di Malaysia. Namun, dengan semangat juang dan bantuan Ahmad, dia terus berusaha dan berjaya menamatkan pengajiannya. Selain itu, persoalan keikhlasan dalam memberi mempengaruhi kehidupan seseorang. Contohnya, dalam satu adegan, Temi bertemu dengan seorang lelaki tua di masjid yang menderma dan buat terakhirnya walaupun dia sendiri hidup dalam kesempitan. Peristiwa ini membuka mata Temi dengan erti rezeki dan kepentingan memberi dengan ikhlas kerana Allah akan sentiasa mencukupkan keperluan hambanya yang bertawakal kepadanya. Seterusnya, kasih sayang terhadap anak-anak yang menuntut ilmu di luar negara. Contohnya, walaupun ibu bapa temi tidak mampu menanggung sepenuhnya keperluan kewangannya, mereka tetap memberi sokongan dan moral dan nasihat. Ini membuktikan bahawa kasih sayang dan doa keluarga memainkan peranan penting dalam kejayaan seseorang. Baiklah, kita teruskan dengan pengenalan. Watak perwatakan yang terdapat dalam novel ini. Watak utamanya dikenali sebagai Temi Abdullah manakala watak sampingannya ialah Ahmad, Orange, Bruno dan Noel. Perwatakan Temi Abdullah seperti burung kecil yang belajar terbang, jatuh berkali-kali tetapi tetap berusaha mengepakkan sayapnya. Dia berusaha menyelesaikan pengajiannya dalam bidang seni bina walaupun menghadapi pelbagai cabaran contoh situasi yang dapat dikaitkan ketika komputer ribanya rosak seminggu sebelum pembentangan akhir dia hampir menyerah namun setelah mendapat sokongan daripada Ahmad dia bangkit dan menyiapkan projek akhirnya dalam tempoh yang singkat dengan menggunakan pelbagai kaedah selain itu perwatakan temi boleh dikenalpasti melalui dialog aku rasa apa yang aku buat ini biasa-biasa saja masih banyak kelemahan yang aku kena perbaiki Daripada dialog ini, kita tahu bahawa Temer seorang yang suka merendah diri. Hal ini kerana, walaupun berbakat dalam seni lukis dan seni bina, Temer tidak pernah menunjuk-nunjuk kelebihannya. Dia lebih suka bekerja dalam diam dan memperbaiki kelemahannya tanpa mengharapkan pujian. Misalnya, ketika hasil reka bentuknya dipuji oleh pensyarah, dia tidak mendabik dada sebaliknya merasakan bahawa masih banyak yang perlu diperbaiki. Manakala, watak sampingan dalam novel ini ialah Ahmad. Ahmad merupakan seorang yang mempunyai semangat serta kawan yang tinggi. Hal ini kerana dia sentiasa berada di sisi temen dan memberi sokongan moral kepada temen yang telah hampir putus asa dalam meneruskan pengajiannya. Contoh situasinya, ketika temen hampir putus asa dengan projek akhirnya, Ahmad menasihatinya agar terus berusaha. Dia juga membantu Temi dengan memberi cadangan yang bernas untuk menyiapkan tugasan tersebut. Selain itu, Ahmad adalah telinga yang sentiasa terbuka, bahu yang sentiasa menampung beban Temi. Dia merupakan seorang yang penyabar dan sedia menjadi pendengar yang baik buat sahabatnya Temi. Dia tidak pernah mengeluh atau menurut Temi berhenti bercakap. Sebaliknya, sentiasa mendengar dengan penuh perhatian ketika Tamir meragui keputusannya untuk meneruskan pengajiannya setelah komputer komputernya rosak ketika projek akhir, Ahmad tidak pernah memotong cakapnya atau menyuruhnya diam. Sebaliknya, dia mendengar sebelum memberikan adil benar kepada Tamir. Dalam pada itu, watak Orange boleh digambarkan sebagai seorang yang peramah dan mudah didekati dia menerima temi dengan baik dan tidak bersikap prejudis terhadap latar belakang atau agamanya. Orange juga seorang yang bijak dan suka menuntut ilmu. Hal ini dapat dikaitkan dengan situasi di mana teme membuat pembentangan hanya orange sahaja yang banyak bertanyakan soalan. Hal ini bagi memastikan pemahamannya terhadap projek tersebut dengan baik. Atak Bruno dan Noel juga boleh digambarkan sebagai seorang yang sangat profesional dan rasional. Mereka yang memegang watak sebagai pensyarah dalam novel ini bersikap sungguh positif dan sentiasa memberikan komen positif untuk suatu tugasan yang terbaik. Mereka juga menawarkan temi untuk bekerja di syarikat miliknya setelah mendapati kelebihan yang terdapat dalam diri temi. Selain itu, terdapat beberapa latar yang digunakan dalam karya ini, antaranya latar tempat latar tempat iaitu di rumah Ahmad dan Teme. Seperti yang dinyatakan dalam petikan, lantai mula merenyek sewaktu dipijak oleh Teme. Lantai rumahnya ini unik. Jika kecerunannya ditambah sedikit sahaja lagi, ia boleh dijadikan papan gelongsor. Kayu-kayu lantai yang sudah uzur di mama usia menyebabkan ia sengit dan sedikit curam pinggul akan terketar-ketir sewaktu mengawal kestabilan diri ketika duduk tajhadul akhir dalam solat. Temir kemudian meletakkan barang-barangnya di bilik dan terus berjalan menuju ke dapur. Seterusnya, latar masyarakat. Latar masyarakat yang digunakan ialah masyarakat yang hidup serba naif. Hal ini kerana mereka duduk di flat yang serba kekurangan. Baiklah, mari kita teruskan dengan asas kritikan sastra. Menurut Kamus Dewan IUC keempat, kritikan merujuk kepada analisis, penilaian dan ulasan terhadap sesebuah karya sastera. Hal ini melibatkan pemerhatian khususnya terhadap tema, plot, watak, gaya bahasa serta kesan yang ditinggalkan kepada pembaca. Dalam dunia sastera, terdapat pelbagai jenis kritikan. Oleh itu, apa itu kritikan sastera? Asas kritikan sastra menurut Hashim Awang pada tahun 1985 menyatakan bahawa kritikan sastra merupakan usaha mempertimbangkan dan menilai secara jujur dan sistematik. Kritikan sastra mempunyai cabang ilmu dan fungsi-fungsinya tersendiri. Dalam pada itu, daripada glosari istilah kesastraan, kritikan sastra merupakan suatu disiplin ilmu yang saintifik kerana ia ditumpukan kepada penghayatan, penganalisisan dan penilaian sesebuah karya sastra. Kritikan sastra dikatakan sebagai suatu ilmu yang saintifik kerana ia menggunakan pendekatan atau metodologi tertentu dalam membuat kritikan. Kritikan sastra juga merupakan satu disiplin ilmu yang menilai teks sastra secara objektif dengan menggunakan pelbagai teori dan metodologi. Jenis-jenis kritikan terdapat enam. Yang pertama ialah kritikan sanjungan, kedua kritikan saranan, yang ketiga kritikan teguran, diteruskan dengan kritikan pendekatan dan kritikan penganalisisan dan akhir sekali ialah kritikan penilaian. Mari kita bermula dengan definisi kritikan teguran. Kritikan teguran didefinisikan sebagai mengkritik dan memberi peringatan secara ikhlas dengan mengemukakan pandangan yang membina terhadap karya yang dikritik. Teguran dalam kritikan yang dibuat itu bukanlah bertujuan untuk memburuk-burukkan sesuatu karya semata-mata, tetapi dilihat dengan menggunakan rasional dan kewajaran. Oleh itu, kritikan ini lebih praktikal kerana pengkritik melaksanakan tulisannya dengan lebih berimbang dengan menyatakan keistimewaan, dan kekuatan sesebuah teks serta menunjukkan kekurangan. Tokoh terpenting dan terawal dalam kritikan teguran ialah Datuk Seri Aminuddin Baki apabila beliau menulis artikel yang berjudul Pandangan Seorang Penuntut Tinggi Kita tentang Sebuah Buku Melayu Utusan Zaman 12 Jun 1949. Beliau menaksanakannya sewaktu mengulas novel Korban Kesucian oleh Keris Emas yang diterbitkan oleh Utusan Melayu Seterusnya, kita teliti pula kekurangan dalam kritikan teguran iaitu terdapat watak dalam novel Arkitek Jalanan karya Tommy Abdullah yang memiliki sikap negatif dikhawatiri boleh mempengaruhi para pembaca. Sebagai contohnya, watak Ahmad yang sering mempengaruhi Tommy agar menjadi pendakwah komersial yang kononnya dengan cara ini Tommy mampu menjadi seorang yang kaya tanpa ada pelbagai kelayakan. Contoh dialog yang boleh diketengahkan adalah dalam bab empat iaitu nasihat. Ahmad berkata kepada Temir iaitu, kau fokuslah untuk jadi pendakwah komersial, tulis buku saja. Lepas tu, bagi talk kat sekolah-sekolah. So, kau tak payahlah susah susahkan diri untuk belajar tinggi-tinggi, jadi public figure islamik. Aku tengok ramai orang jadi kaya dengan berdakwah sekarang ini. Tak payah ada qualification pun kau boleh bagi ceramah merata-rata, weh. Serius boleh buat duit. Lagipun, kau memang buat bisnes kan masa belajar dulu. Basis dah ada tu. Tak payahlah aku tengok kau berhempas pula. Macam sekarang. Dialog ini mengajar kita bahawa jangan mudah terpengaruh dengan trend masa kini. Hanya kerana sesuatu kelihatan menguntungkan atau popular. Tidak bermakna ia adalah jalan yang terbaik. Kita perlu menilai sesuatu dengan hikmah yang bukan, bukan sekadar mengikut arus. Pendek kata, iktibar utama adalah pentingnya keikhlasan ilmu, usaha yang betul dan mencari keberkatan dalam apa jua bidang yang diceburi. Berbolak balik daripada itu, semestinya terdapat juga kelebihan dalam kritikan teguran iaitu penekanan nilai moral dan etika. Melalui kritikan, aspek moral dan etika dapat diperhalusi Teguran terhadap sikap salah guna nama oleh Temir kepada sahabatnya Ahmad yang menyuruh Temir menjadi pendakwah kerana kononnya tidak perlu lagi, lagi belajar tinggi-tinggi. Hal ini dapat dijadikan iktibar kepada masyarakat bahawa ilmu adalah keutamaan. Menjadi seorang pendakwah memerlukan ilmu yang mendalam, bukan sekadar mengambil jalan pintas untuk meraih keuntungan dan kemasyhuran. Teguran terhadap sikap sikap yang meremehkan pendidikan menunjukkan betapa pentingnya ilmu dalam berdakwah. Mari kita teruskan dengan kritikan sanjungan. Sanjungan bermaksud penyataan rasa kagum dan senang terhadap orang lain. Kritikan ini memuji karya dan pengarangnya yang berupaya menghasilkan pemikiran bernas dan dapat menampilkan elemen karya yang menarik. Kritikan sanjungan ini muncul pada era pasca Perang Dunia Kedua dan Pra Asas 50. Pengkritik pada era ini terdiri daripada pengarang kreatif seperti keris Melayu iaitu Muhammad Yasin Makmur dan anak negeri iaitu Muhammad Yusuf Ahmed. Kritikan pada masa itu tertumpu pada sejarah Melayu, karya Tun Seri Lanang dan hikayat Abdullah, karya Abdullah Munshi saya akan mulakan dengan sanjungan terhadap kepintaran watak utama iaitu dalam bab ke-13 bertajuk sampah. Teme ingin mengetengahkan keindahan Islam ke dalam penulisan disertasinya. Hal ini adalah bertujuan impian Teme adalah untuk memperkenalkan keindahan Islam ke seluruh dunia secara akademik agar masyarakat dunia tidak lagi mengaitkannya dengan keganasan. Hal ini sesuai dengan dialog beliau iaitu usaha aku ialah menanam benih. Kelak apabila ia dewasa, ia menjadi tempat berteduh dan membekalkan buah manfaat. Tetapi pokok itu tidak akan tumbuh jika benih tidak ditanam sekarang. Aku kena tanam-tanam tanam usaha aku. Yang penting aku tanam. Terminyakat untuk memperbaiki disertasinya itu kepada yang lebih baik sehingga berjaya. Impak yang diperolehi daripada kisah ini ialah Kisah ini memberikan kesedaran bahawa ilmu bukan sekadar untuk memperoleh kejayaan peribadi Tapi juga alat yang boleh dijadikan untuk menyebarkan kebenaran Temir menggunakan disertasinya sebagai medium untuk menampilkan Islam dalam cahaya yang sebenar, menepis salah faham dan mematahkan propaganda negatif. Selain itu, sanjungan terhadap keikhlasan dalam memberi iaitu yang terdapat dalam bab ke-9 yang bertajuk tua. Dalam bab ini ada menceritakan tentang situasi seorang lelaki tua yang dijumpai oleh Temi ketika solat subuh berjemaah di masjid. Lelaki tua itu telah mengajarkan Temi erti keikhlasan dalam sedekah iaitu dia menyedekahkan semua duit terakhirnya ke dalam tabung masjid walaupun dia hanya mempunyai dua keping duit syiling yang terakhir. Antara petikan yang boleh diambil ialah sebuah kantung kecil dikeluarkan daripada saku keluar seluarnya yang berwarna perang lusuh. Temi masih memerhatikan dengan teliti. Lelaki tua itu buka lalu menggoncang-goncangkan kantong kecil itu dalam keadaan terbalik di atas tabung dua keping siling tergelincir keluar darinya digoncang-goncang lagi namun tiada apa yang keluar lelaki tersebut kemudiannya mengutip dua keping yang siling miliknya tadi lalu dimasukkan ke dalam tabung masjid dia hanya mempunyai dua keping siling yang telah disedekahkan kesemuanya Impaknya kepada masyarakat ialah lelaki tua itu menunjukkan keyakinan yang tinggi bahawa rezeki datang daripada Allah dan memberi tidak akan menyebabkan seseorang menjadi miskin. Dia percaya bahawa Allah akan mencukupkan rezekinya walaupun dia telah memberikan semua yang ada kritikan ketiga yang boleh dianalisis dalam karya ini ialah kritikan pendekatan. Kritikan pendekatan merupakan suatu proses mendekati sesuatu karya. Kritikan ini merupakan suatu usaha untuk mencapai pengertian terhadap sesuatu penciptaan. Dalam bidang kritikan, pertimbangan atau penilaian pengkritik berlandaskan suatu aspek atau tinjauan tertentu. Landasan ini merujuk kepada penggunaan teori atau ilmu tertentu. Pendekatan kritikan yang berkembang di tanah air ialah pendekatan intrinsik, pendekatan ekstrinsik dan pendekatan moral. Antara pendekatan moral yang boleh diketengahkan adalah kekuatan akhlak yang terpuji adalah bukti nyata keimanan seseorang. Laksana cahaya yang menerangi jalan kehidupan. Contohnya, nilai ketabahan. Ketabahan teme yang menghadapi pelbagai cabaran akademik, iaitu komputer ribanya rosak pada saat-saat saat akhir penghantaran tugasan akhir. Hal ini adalah seperti petikan, iaitu hari demi hari berlalu sebagai manusia teme perlu tidur. Namun, hanya Allah yang tahu betapa sikitnya dia tidur pada tempoh masa itu. Kesemua jadual temuduga kerja terpaksa dibatalkan olehnya untuk memberi fokus sepenuhnya kepada penyiapan portfolio. Tipulah jika dia tidak berasa kecewa apabila apa yang dihasilkan dengan terbaik untuk final street aid in. sebelum ini musnah dengan sekelip mata. Namun, ini bukanlah masa untuk meratap. Hal ini telah mengajar kita tentang ketahanan mental dalam menghadapi ujian. Walaupun hasil kerja sebelum ini musnah, Temi tidak pernah berputus asa. Ini mengajar kita bahawa pentingnya ketahanan mental dan kemampuan untuk bangkit semula selepas kegagalan. Selanjutnya, terdapat juga nilai kasih sayang. Nilai kasih sayang yang ditonjolkan dalam karya ini adalah nilai kasih sayang terhadap ibu bapa kepada anaknya. Seperti petikan dalam karya ini iaitu, sebagai seorang ibu, dia berasa sebab bukannya kecewa dengan keputusan anaknya. Langsung tidak terlintas apa-apa perasaan kurang puas hati kerana dia maklum akan keputusan anaknya. Namun, si ibu sangat mengenali anaknya. Ibunya tahu betapa banyak yang telah dikorbankan untuk mendapat ijazah kelas pertama. Ibunya tahu yang anak anaknya itu betul-betul inginkan keputusan sedemikian. Perancangan Allah lebih baik. Ayat tugas hamba hanyalah berusaha sedaya upaya memberi kita motivasi untuk tidak mudah berputus asa dan terus berusaha dalam mencapai matlamat. Ia mengajar kita tentang pentingnya kegigihan dan ketekunan dalam menghadapi cabaran hidup. Sesungguhnya, kritikan sastra memainkan peranan yang penting dalam memperkayakan khazanah sastra melalui penilaian yang objektif dan analisis yang mendalam. Karya sastra dapat diselami dengan lebih teliti, menikap kekuatan dan kelemahannya serta memacu peningkatan mutu penulisan. Kritikan sastra bukanlah bertujuan untuk merendahkan martabat karya. Sebaliknya, ia adalah usaha murni untuk memperluas cakrawala sastra dengan perspektif yang lebih mendalam dan kritis. Selain itu, kritikan sastra juga memberi impak kepada pembaca untuk memahami karya dengan lebih mendalam serta memberi panduan kepada pengarang untuk memperbaiki kelemahan dan memperkukuhkan kekuatan karya mereka. Secara ringkasnya, kritikan sastra adalah alat untuk memahami dan meningkatkan kualiti karya sastra serta memperkayakan wacana sastra dalam masyarakat. Sekian, itu sahaja daripada saya. Namun, sebelum mengakhiri video ini, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Pohon rendang tempat berteduh, angin berbisik di tepi kali. Jauh di mata, dekat di hati, sampai jumpa di lain hari. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.